Dalam mitologi Maori, Mairo merupakan sejenis makhluk yang berupa seperti manusia berbulu dan mempunyai tubuh yang besar, sama seperti Yeti di Himalaya atau Sasquatch dalam kisah rakyat masyarakat asli Amerika. Walau bagaimanapun, setakat ini tiada sebarang penampakan Mairo pernah dilaporkan. Mairo mempunyai banyak kemiripan dengan manusia biasa, namun saiz dan kekuatan fisikalnya lebih besar berbanding manusia kebanyakan. Tubuhnya pula ditutupi oleh bulu-buluan hitam yang lebat dan tebal. Menurut mitos, mereka mampu menggunakan belantan batu sebagai senjata. Selain belantan batu, Mairo juga memanfaatkan cakar mereka yang tajam untuk membunuh. Lebih daripada itu, Mairo disifatkan sebagai sejenis makhluk kanibal. Musuh sejati Mairo adalah masyarakat Maori itu sendiri. Konflik yang berpanjangan ini kemudian memaksa Mairo untuk berpindah semakin jauh ke curug hutan dan hidup dalam kumpulan-kumpulan kecil. Menurut ilmuwan, konflik antara Mairo dan Maori ini berkemungkinan adalah penerangan secara mitologi tentang pertentangan antara unsur harmoni dan unsur huru-hara, atau bangsa bertamadun dan bangsa kasar, di mana lazimnya unsur yang pertama akan memenangi konflik tersebut. Walaupun Mairo dan Maori saling berperang antara satu sama lain, terdapat juga kisah yang menceritakan bagaimana perkawinan campur antara mereka berlaku, sekaligus melahirkan zuriat yang saiz dan kekuatannya lebih besar berbanding masyarakat Maori kebanyakan. Sebahagian kumpulan keluarga Maori, seperti keluarga Kaihai dari Waikato dan keluarga Haupapa dari Rotorua, dipercayai bersusur galur daripada perkawinan kacuk tersebut. Sememangnya rata-rata mereka kebanyakannya mempunyai fisikal yang besar belaka, walau tentunya tidaklah sebesar Mairo yang kononnya berketinggian antara 2.4 hingga 3.4 meter. Sehingga kini, tiada sebarang penampakan Mairo pernah dilaporkan. Apa yang ada, penampakan sejenis makhluk lainnya dikenali sebagai Moihau. Mairo dan Moihau mempunyai banyak persamaan, justru mendorong sebahagian masyarakat Maori untuk menganggap kedua-dua makhluk itu sebagai makhluk yang sama. Kelibat Moihau pernah dilihat oleh pelombong-pelombong emas pada 1870-an dan 1880-an. Begitu juga pada 1969, di mana makhluk itu dilihat oleh seorang pelancong dari Australia. Penampakan berikutnya berlaku lagi pada 1972 dan 1983. Apapun, ada pihak yang menganggap Moihau sebenarnya adalah gorila yang keluar daripada habitat asal mereka, yaitu hutan, dan laporan penampakan mereka ditokok tambah dan disensasikan sehingga akhirnya melahirkan kabar angin kononnya wujud sejenis makhluk misteri di hutan New Zealand. Dalam budaya Maori, wujud beberapa legenda yang memerihalkan tentang pertembungan antara Mairo dan Maori. Salah satunya adalah legenda Puruko Pengga, seorang wira Maori yang membunuh Mairo dengan menikam makhluk itu berkali-kali dengan menggunakan sebilah mere, bila pendek namun lebar yang menjadi senjata tradisi Maori, sehingga tengkorak, syakar, dan tulang belulangnya hancur. Dalam legenda lain pula, dikisahkan bahwa Mairo berjaya menangkap, membunuh, dan memakan pengembara-pengembara yang berkelana sendirian. Antara yang menjadi mangsanya adalah Wairapa dan Tiki-Tiki Orehua. Legenda seputar Mairo yang dianggap paling mengujakan adalah legenda Tukoyo. Perjalanan kisahnya sama seperti Puruko Pengga, di mana Tukoyo dikisahkan berjaya membunuh seekor Mairo. Cuma dalam kisah ini, Tukoyo memotong tangan, kaki, dan kepala makhluk misteri itu. Kepala Mairo tersebut kemudian dibawa pulang ke rumah. Namun dalam perjalanan, kepala itu kembali bernyawa dan menjerit meminta bantuan daripada rakan-rakannya. Karena tidak mau berhadapan dengan sekumpulan Mairo sendirian, Tukoyo pun meninggalkan kepala tersebut dan berlari meminta bantuan daripada masyarakat setempat. Kemudian sekembalinya ke tempat tersebut, Tukoyo mendapati kepala itu telah pun hilang, dan legenda menceritakan betapa Mairo yang telah mati dibunuh oleh Tukoyo itu mencantumkan kembali anggota-anggota tubuhnya lalu pulang semula ke hutan. Kisah ini dianggap paling menarik karena dalam kebanyakan legenda, Mairo tidaklah disifatkan mempunyai kuasa luar biasa sebegitu.